Oh! Cari croissant. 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 I nak perkenalkan madu you. Oh, madu. Saya cari roti tadi, jumpa dengan dia. Alhamdulillah sekali. Itu laki saya dah tu. Eh, pahala. Wah, wah, wah. One, two, go! 20 saat aja. Come on! Ni, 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 ni. Mak ni belajar masak dengan aku tau. Kat Nora? Kenapa tu? Okay. Okay. Buat karipap tu kau cik sana tadi. Dah ada request daripada minat penonton Malatop di Instagram nak dengar bagi Nancy. Ha ni dia orang minta Isabella. Isabella adalah di mana tu? Isabella. Okey. Kisah cinta dua dunia. Mengapa kita berjumpa namun akhirnya terpisah. Siang jadi hilang, ditelan kegelapan malam. Alam yang terpisah melenyapkan semua kisah. Oh.